berlagu dalam church, macam-macam. See, this is very important. Kalau nak jadi pendakwah ni, this face, facial face ni sangat penting. Kalau muka cum satu macam, tapi ini reality. Saya tak tahu di Sabah, saya tak boleh komen. Sekali-sekala datanglah ke Putrajaya, ke Jakim ke Pulau Pinang jabatan-jabatan yang ada nama Islam. Cuba masuk, tengok macam mana. Mesra atau tidak mesra? Walaupun mereka tahu tulisan cekak mesra senyum, Allah. Tuan, di mana saya nak bayar saman? Dia tak mau tengok muka kita. Oh, salah. Macam mana perasaan? Pakai tudung pula tu. Pakai tudung, apa image dia? Dia orang Islam. Ini mungkin simple untuk kita, tetapi message yang begitu dalam. Ada orang murtad, Tuan Haji tahu, kerana Kristian tanya, sudahkah kamu makan belum? Very simple. Tengok Cina, orang Cina bila dia tegur orang Cina yang lain di Pulau Pinang, dia tak kata good afternoon, good morning. Dia kata capa boy. Apa tu capa boy? Sudah makan belum? Itulah. It comes very basic. Okay. Kita nak sambut mereka. Dia boleh buat macam-macam. Kita kena tengok ketiga, madu'u kita siapa? Madu'u kita siapa? Siapa grup yang datang ke masjid atau grup yang akan jumpa dengan kita? Kita ambil yang masjid dulu. Ya, kita ambil yang masjid dulu. Itu tak boleh nampak. Mereka tak nampak saya pula. Siapa madu? Percaya saya, kalau kita tengok barat, orang barat, walaupun pada dasarnya mereka Kristian, tapi banyak menjadi free thinker. Banyak menjadi free thinker. Boleh dikatakan 80% orang barat telah masuk dalam kategori ini. Dalam free thinker ini ada atheist. Apa atheist? Orang yang langsung tak percaya Tuhan. Ada yang agnostik. Agnostik. Siapa ni agnostik ini? Orang yang percaya 50-50. Percaya Tuhan, tapi tak mau agama yang bersistematik. Faham tak? Dia percaya Tuhan, tapi pasal apa you tak mau Islam, tak mau Kristian, tak mau Buddha? Saya tak nak terikat dengan sistem itu. Ada pernah jumpa orang macam ni? Anda akan jumpa. Free thinker, atheist atau agnostik. Baru ada Kristian. Kami sedang bincang di Eropah hari ini dan di sebagian besar Amerika, mereka mula jual church. Di sebagian besar Eropah dengan Amerika, mereka mula jual church. Nah, orang Islam membeli dan jadikan dia masjid. Tapi di Malaysia dan di dunia ketiga, church semakin bertambah dan bercambah. Kenapa? Penjajah, dia tak boleh menjajah kita dengan ideologi kapitalisme atau ideologi lain. Dia akan cuba jajah kita balik dengan agama Kristian. Sebelum dia menjajah kita dengan agama Kristian, dia keluarkan candu-candunya. Antara candu yang besar untuk menghancurkan iman kita, untuk menghancurkan imun sistem iman kita ini adalah hiburan. Hati yang telah leka dengan hiburan, hati itu iman tidak lagi kuat. Nabi SAW dia tarbiyah para sahabat hati dulu. Itu sebab bila mereka sampai di Madinah, mereka boleh sami'na wa ata'na. Nabi tak tarbiyah akal dulu. Sebab akal akan bertanya, kenapa haram? Kenapa halal? Ya Rasulullah, kenapa buat ini? Kenapa buat itu? Tapi oleh kerana Nabi tarbiyah hati. Hati telah merasai ketenangan. Bila datang perintah Allah, sami'na wa ata'na. Tetapi hati ini sedang dihancurkan oleh barat dengan hiburan-hiburan yang luar biasa. Sayang 1000 kali sayang, hari ini pemuda-pemudi kita di Malaysia sedang dicandukan, sedang dimabukkan dengan hiburan yang macam-macam.
Kalau tak percaya saya, kita buat satu uji kaji ya. 3 hari 3 malam. Ini ujiannya. Sebelum tidur, baca ayat Quran lebih kurang 100 ayat. Baca. Percaya atau tidak, Anda senang bangun subuh. Anda senang bangun subuh. Dan lain kali 3 hari 3 malam, cuba Anda tengok gambar Bollywood saja 2 jam gambar Bollywood. 3 hari 3 malam, cuba Anda tengok gambar Bollywood, jangan baca Quran. Percaya atau tidak, Anda tak boleh bangun sembahyang subuh. Try. Macam mana syaitan berjaya. Bila hati dah berat, ingat pertama kali, bila hati sudah berat untuk mendekati Allah, maka hati itu lama kelamaan kalau datang musuh lain seperti Kristen asasi yang menghalalkan apa yang Allah haramkan, maka dia senang terima Kristen asasi. Dia senang. So Kristen, 20% Kristen. So sekarang kita ada berapa? 2 mangkukung kita. Sampai-sampai itu ada datang juga Hindu, Buddha, dan agama lain. Katanya. So, katanya. Langkah pertama, dengan free thinker, dia tak nak tahu religion. Macam mana secara umumnya adalah kita tunjuk kemesraan kita punya friendliness, tak nak sembang 5-10 minit, tak mau sembang pasal agama. Tunjuk ke dia kiblat. This is the direction to Mecca. All the Muslim face towards Mecca. Dia sendiri akan tanya soalan-soalan seperti ini. Is your God in Mecca? Is your God in Mecca? Kedua, there's no pictures, there's no images, there's no statue of God. Dia pelik. Then to whom you pray? Ini soalan dia tanya. So dia beri peluang untuk kita tanya siapa Ustaz kau. Nak pakai ayat Quran kah? Nak pakai logik dulu kah? Itu terserah. Kemudian lepas tunjuk ke depan, kita bawa tempat wudu. Tempat wudu. Kalau dia Kristen, very easy. Kita quote from the Bible. You see, before in the Bible, in the Old Testament, in the book of Exodus, before Moses and Aaron went into the tent of congregation, they washed their face and their feet. We Muslim doing exactly like this. Contoh di mana ya? Ada di sini. Siapa bawa pendrive, saya bagi itu semua. Tadi di pusat latihan baru saya kongsi 6 atau 7 perkara. Sebenarnya ini ada lebih tu ya. You see, in the book of Exodus, chapter 40, verse 31. Moses dan Aaron dan anak membasuh tangan dan kaki mereka dengan air dalamnya apabila mereka membasuh ke dalam kemah pertemuan. Apa itu kemah pertemuan? Tempat mereka sembahyang. Dan mereka mendekati kepada misbah. Mereka membasuh kaki dan tangan di mana diperintahkan kepada Tuhan, daripada Tuhan kepada Nabi Musa. Wahai orang-orang yang beriman, surah Al-Maidah, apabila hendak kamu mengerjakan sembahyang, maka basuhlah muka kamu dan kedua belah tangan kamu, meliputi siku, dan sapulah sebagian kepalamu, dan basuhlah kedua belah kaki kamu. Do you see the similarity ya? Saya nak bawa teknik berdakwah dengan Kristian. Langkah pertama, jangan bawa style debat. Jangan bawa style you salah, your Bible salah, your Bible dah tukar, Jesus bukan anak Tuhan. No. Bawa similarity. Sekarang saya dah campur ni. Similarity dulu. Maka dia pun akan terfikir, serupa juga. Dan dia juga akan sedar, bila saya masuk church, saya tak basuh tangan dan basuh muka. Nampak? Dan lepas itu menghadap kiblat. Ini yang cantik ini.
Kat free thinker, kita tak boleh cerita apa yang brother nak cerita sekarang ni. Tapi dengan 20% Christian, contoh, you know in the Old Testament, Daniel faced Jerusalem and he prayed 3 times a day. 3 times a day. Demi dia dengar Daniel bahawa surat perintah itu telah dibuat, pergi Daniel ke rumah. Dalam kamar atasnya ada tingkatan terbuka ke arah Jerusalem. 3 kali sehari dia berlutut, berdoa serta memuji Allah seperti mana biasa dilakukan. Maka kalau dia Kristen, kita kata, tengok Quran kata apa? Kerap kali kamu melihat engkau Muhammad berulang-ulang menadah ke langit, maka kami benarkan engkau berpaling menghadap kiblat yang engkau sukai. Dan kita boleh bagi tahu 16 bulan Nabi Muhammad menghadap ke Jerusalem. Betul atau tidak? 16 bulan di Madinah Nabi menghadap ke Jerusalem sampai Nabi menjadi imam di Masjid Qiblatain, 2 kiblat, maka Nabi menghadap ke Masjidil Haram. Nampak? Tapi untuk free thinker, dia tak tahu. Dia tak boleh faham ini dua-dua ayat. Apa kita jawab? Unity in direction. Because we pray in congregation, kita semayang jemaah, mesti ada unity of direction. Takkan satu depan macam ni, satu belakang macam ni. Takkan kita rokok-rokok dua-dua, boom. Logic. Have some sense of humor. Buat lawak sikit, jangan serius sangat. So lepas tunjuk wudu, contoh, kita boleh tambah hadis di sini. Kalau dia Kristian, dalam agama Kristian dia ada baptism. Dalam agama Kristian ada baptism. Nabi SAW kata apa? Barang siapa sempurnakan wudu mereka, maka dosa-dosa kecil mereka akan berguguran. Ini saya kata minor baptism. Apa asal baptism? Apa asas baptism? Adalah pelupusan dosa dilakukan oleh Nabi Yahya di sungai Jordan. Betul? Nabi SAW kata barang siapa yang ambil wudu yang dengan sempurna, maka dosa kecilnya jatuh. Maka ini saya katakan minor baptism. Ada kaitan. So bila kita kata ini kepada orang Kristian, dia terkejut. Yes, many things is similar. Why I was not told in the church? Because the church will never tell you what is in the Bible. Itu nampak. So kita kembali kepada Bible. Please read your Bible carefully. Percaya atau tidak, kalau seorang Kristian betul-betul membaca Bible-nya dan mengkajinya secara critical thinking, dia akan jumpa seluruh ibadah dalam Bible dilaksanakan oleh orang Islam. Okey? Selepas apa tu? Selepas anda have to write down di mana poin-poinnya, anda kemudian anda olah balik. Banyak Allahu Akbar kabira. Masjid, dakwah di masjid ni macam-macam datang idea daripada Allah Ta'ala. Lepas tunjuk wudu, kita akan tunjuk ke arah kiblat dan kita juga akan praktikkan. Kita tunjuk how Muslim pray. They face Mecca, they stand, they say Allahu Akbar. They read something from the Holy Quran. Kita kata they read something from the Quran is in the Arabic language. Is in the Arabic. Dan sampai itu kita boleh bagi tahu. Whether they are from Pakistan, whether they are from Japan, whether they are from Hong Kong, whether they are from Malaysia, when we pray, it must be in the Arabic language. And how we do, and then the second position, we go down. The third position, we put our face on the ground. Kalau dia Kristian, apa kita kata? Moses and Aaron dari umat itu ke kemah lalu sujud, kemudian nampaklah kemuliaan Tuhan kepada mereka. Maka lalu sujudlah Joshua menyembah muka ke tanah menyembah. Maka Jesus maju ke sedikit dan sujud berdoa. Matthew. Dalam Quran ada tak? Baik. So nampak tak similar itu? Manakala pula dengan free thinker macam mana? Kita kata wajah ini adalah kemuliaan seseorang manusia. Apabila sujud, kita letak kemuliaan kita ke dalam, ke atas tanah. Kemuliaan kita jatuh. Maksudnya solat juga mengajar macam mana nak cut ego kita. Ego merupakan masalah, segala macam masalah, terutama sekali dalam persaudaraan. Islam mengajar kita untuk bunuh ego kita yang merupakan puncak segala masalah dalam perhubungan kita dengan manusia lain. Nampak? Right?
Now we come back. Ingatlah saya kata apa tadi? Bahasa apa saya katakan tadi? Quran. Lepas tunjuk solat, ada rak di dalam masjid. You know how the kita tanya balik, have you seen a Quran before? Pernah tengok Quran? Kebanyakan kata tak pernah tengok. Come, please, I show you. Mereka akan teruja. Bila kita kata you want to see the Quran, mereka rasa teruja. So kita tunjuk, this is the Quran, is in the Arabic language. Do you know? Kita tanya balik. Do you know today kita ada 1.6 bilion umat Islam. Hampir 90% boleh membaca dalam bahasa Arab. Ini satu mukjizat, saya katakan. This is one miracle itself. Dia kata, yes. Kita ada peluang lagi dua. Kita kata kepada mereka, do you know in our Islamic world there are 20 million Muslim from the age of 3 years old to the age of 85 years old, men and women, boy and girl, Chinese or Malay, rich or poor, have memorized the entire book, which is 114 chapters, 6,236 verses, is memorized by 20 million people. There's no other book in the world have given such a concentration, including your Lonely Planet. Dia bawa Lonely Planet, buku pelancongan dia, tebal macam tu. Dia akan gelap. Oh yes, true. Then do you know, can I share with you something? I want to read it to you. Ini peluang untuk itself. Can I read it to you, the Arabic text for you? Buka Al-Fatihah. Buka Al-Fatihah. Kita baca macam ni dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bagi tahu. In the name of Allah, most gracious, most merciful. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Praise be to Allah, the Lord of the worlds. Bila kita baca bahasa Quran dalam bahasa Arab kepada mereka, ni pelancong belajar, muka mereka berubah, merah. Tak tahu Allah alam kenapa merah. Saya kata, I just read it to you. I just read it to you. But our Prophet Muhammad said, when you read it, the Quran, read it melodiously. Kalau kamu baca Quran, baca dengan dengan nada yang baik, suara yang baik. Macam mana saya kata? You want to know? Saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Baru bagi message dengan nama Allah yang Maha Penyayang lagi Maha Pengasih. In the name of Allah, most gracious, most merciful. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Praise be to Allah, the Lord, the Savior of the worlds. Masa itu kita baca dengan dia, Allahu Akbar is another miracle. Tumpuan mereka, ada saya dalam pengalaman saya. Masa bila datang segmen untuk tunjuk Quran, bila saya baca dengan suara yang merdu, saya pernah tengok orang titiskan air mata mereka. Daripada Jamaica, daripada Amerika, walaupun dia tak faham, bila saya baca dengan suara yang merdu, titis air mata. Apatah lagi, saya explain kepada mereka maksud-maksud. Dan the end of the day, apa mereka tanya kepada saya, can I have a copy of the Quran? Itu selalu berlaku. Kalau datang ke Pulau Pinang, tolong tengok buku, buku tetamu. Mereka akan tulis, we need the Quran, we will explore the Quran, I will read the Quran, I will find out the Quran. Begitu saya mula, ini baru mukadimah dakwah saya, belum masuk lagi. Ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min zakari wa unsa. Ini jawapan kepada soalan apa mereka kata, wanita kamu second class. Percaya atau tidak, dalam dakwah di masjid ini, tidak pernah satu non-muslim tak tanya tentang soal wanita. Tak pernah, tak ada. Tak pernah, tak ada orang tanya pasal hijab, pasal kedudukan wanita dalam Islam. Tak pernah mereka tak tanya. Semua pernah tanya. Ini ada satu indication. Ini ada satu indication di sini. Wanita juga kena berperanan menjadi pendakwah. Saya nak bagi motivasi ini kepada wanita. Bukan saya nak kata wanita tidak. Apa saya nak bagi tahu, dalam dunia Islam sayang 1000 kali sayang. Saya belum jumpa seorang wanita yang betul-betul berdakwah. Saya tak pernah jumpa. Sebelum kahwin ada semangat. Lepas kahwin, suami bawa balik. Ini masalah kita utama.
tengok Sister Yvonne Rickley. Pernah dengar nama Sister Yvonne Rickley? Allahu Akbar kabira. Ada 2-3 sister di Amerika dan di Eropah. Cuba anda tengok Sister Yvonne Rickley. Masa dia ditangkap oleh Taliban, dia menentang Islam. Dia benci Islam. Untuk dia lari daripada penahanan daripada Taliban, dia janji kepada Taliban, saya akan baca Quran. Bila dia balik UK, dia memang baca Quran untuk cari kesilapan Quran dalam bab layanan kepada wanita. Dia baca surah An-Nisa, terkejut. Ada satu chapter kalau surah An-Nisa, dia terkejut. Dia jumpa ayat ya ayyuhan nas, surah Hujurat ayat 13, dia jumpa. Kemudian dia punya persepsi berubah. Tahu tak, apabila dia ceramah di Pulau Pinang atau dia ceramah di depan orang putih, dia kata apa satu kalimat ya saya tak pernah dengar daripada muslimah Malaysia. Dia kata dalam Islam, kemodenan seorang wanita tidak diukur panjang pendek skirt mereka, tetapi kemodenan seorang muslim diukur dengan intelek yang diberi oleh Tuhan. Nampak? Dia kata kepada orang-orang barat yang hidup seperti hidup bebas, berpakaian telanjang, dia kata kemodenan wanita, kebebasan wanita tidak diukur dengan pendek atau panjang skirt, tetapi kepandaian kami sebagai muslimah itu diukur di sisi Islam. Ini kalimat datang daripada siapa? Dulu benci Islam, hari ini pembela Islam. Saya nak minta saudari-saudari, putri-putri, kakak-kakak di sini, anda ada peranan yang besar. Kadang-kadang isu wanita yang diceramahkan oleh lelaki tidak begitu berkesan kalau dibandingkan dengan wanita yang mencakap isu ini. Dan percaya atau tidak, Alhamdulillahirrabbilalamin di University Science Malaysia. Cuba anda tengok muka orang ini. Saya nak tunjuk, semua kena ada gambar sikit baru.